Ketua Jurulatih JDT Esteban Solari menghadiahkan kemenangan menjulang Piala Malaysia kepada pemilik kelab Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim. Kejayaan menewaskan Terengganu FC 3-1 itu menyaksikan skuad Harimau Selatan meneruskan keunggulan meraih kejayaan Tribal buat musim kedua berturut-turut selepas dinobat juara Piala FA Julai lalu dan merangkul kejuaraan Liga Super September lepas. The words is for him. The words of grateful because give me the chance to be the coach of this fantastic team, to be managing this great project. Because for me this is not only a team, it's a project of a team that want to be every year a little better and push you to give the best of you as a professional to improve. And the players understood that. They have a mentality of champions. Ia merupakan kejayaan sulung buat Solari memenangi 3 kejuaraan domestik utama sejak dilantik menggantikan Hector Bidoglio Disember tahun lepas. Dalam pada itu, Ketua Jurulatih Terengganu FC Tomislav Strembrugner tetap berpuas hati dengan prestasi anak buahnya dalam 90 minit perlawanan walaupun akhirnya terpaksa akur dengan keputusan itu. I cannot be satisfied when my team lose the match, but honestly, I have to be proud of my players. Almost 17 something minutes, we play 1-1. Congrats to all my players. Congrats also for GDT team. And I have to be satisfied how we play today.